Apabila kita berjalan di Lebuh Campbell di Pulau Pinang, kita dapat melihat banyak papan tanda kayu yang tergantung di hadapan kedai lama. Inilah sebahagian daripada warisan seni ukiran masyarakat Cina di Pulau Pinang. Papan tanda kayu ini bukan sekadar hiasan tetapi juga melambangkan identiti dan semangat perniagaan masyarakat Cina. Seorang tukang ukir yang mempunyai pengalaman lebih daripada 20 tahun berkata, Kebanyakan nenek moyang masyarakat Cina di Pulau Pinang berasal dari Fujian dan Guangdong. Dua wilayah yang sejak zaman dinasti Song sudah terkenal dengan seni ukiran kayu. Apabila mereka berhijau ke tanah Melayu, mereka turut membawa bersama kepercayaan serta cita rasa seni tradisional ini. Oleh itu, di Lobo Campbell, kita masih boleh melihat papan tanda berwarna merah dengan tulisan emas atau papan hitam bertulisan emas yang semuanya melambangkan kemakmuran dan tua bagi pemilik kedai. Menurut beliau, setiap papan tanda kayu memerlukan ketelitian tinggi dari pemilihan kayu sehingga kepada gaya tulisan. Kayu yang biasa digunakan termasuk kayu jati, cendana dan kayu merah. Tulisan pula biasanya dalam kaya Songti, Kaishu atau Singshu yang memberikan rupa yang kukuh, klasik dan tradisional kepada papan tanda tersebut. Warisan papan tanda kayu di Lebo Campbell bermula sejak akhir abad ke-19 apabila masyarakat Cina berhijau ke Pulau Pinang dan membuka kedai emas, kedai ubat serta kedai kain. Mereka menggunakan papan tanda kayu bertulisan Cina untuk menunjukkan identiti dan jenis perniagaan mereka. Hingga ke hari ini, papan tanda kayu ini masih tergantung megah di hadapan kedai-kedai lama, menjadi saksi masa dan lambang warisan budaya yang terus hidup di Pulau Pinang. Dalam pembuatan papan tanda kayu, pemilihan jenis tulisan amat penting. Jenis tulisan yang sering digunakan ialah Kaishu, Cinsu dan Songti. Tulisan Kaishu ialah gaya tulisan yang paling kemas dan teratur. Garis dan bentuknya jelas serta seimbang seperti seseorang yang berdiri tegak dengan penuh wibawa. Setiap gosera mempunyai cara mula dan akhir yang tersusun menunjukkan rasa tenang dan megah. Tulisan Songti pula berasal daripada era dinasti Song, digunakan dalam percetakan blok kayu. Ciri khasnya ialah garisan mendatar yang halus dan garisan meluca yang tebal, menjadikan tulisan kelihatan kuku, jelas dan modern. Tulisan Sinhui pula lebih fleksibel dan hidup berbanding Kaiyu. Ia berada di antara Kaiyu dan tulisan kursif, dengan garis yang lebih bersambung dan aliran yang lebih rancak. Jika kaisu ibarat pengistiharan yang rasmi, maka singsu ialah ungkapan yang penuh keanggunan. Ukiran kayu terbahagi kepada ukiran timbul dan ukiran tenggelam. Ukiran timbul mempunyai corak yang menonjol menjadikan lebih hidup dan berdimensi. Ukiran tenggelam pula mempunyai corak yang masuk ke dalam dengan garisan halus dan sesuai untuk menunjukkan perincian. Kedua-dua teknik ini menjadikan hasil ukiran lebih berwariasi dan indah. Seterusnya adalah proses pembuatan papan ukir kayu tradisional. Sebelum menyiapkan sebuah papan ukir kayu, tukang akan memulakan kerja dengan mengukir saiz papan dengan sangat teliti. Beliau akan mendandakan titik tengah papan menggunakan pembaris dan pensel untuk memastikan tulisan berada tepat di bahagian tengah. Langkah ini amat penting kerana ketepatan posisi menentukan keseimbangan dan keindahan keseluruhan papan tanda. Selepas ukiran siap, reka bentuk tulisan yang telah direka bentuk lebih awal akan dipindah ke atas papan. Tulisan ini biasanya berasas gaya kaligrafi tradisional Cina yang mempunyai seni dan keseimbangan tersendiri. Antara jenis tulisan yang sering digunakan ialah Songti, Kaishu dan Xingshu. Setiap gaya mempunyai keistimewaan tersendiri. Songti kelihatan kemas dan teratur. Xingshu pula lebih bebas dan mengalir seperti tulisan tangan. Manakala Kaishu menunjukkan ketegasan dan keagungan. Menurut tukang, ukiran yang sedang dilakukan kali ini menggunakan gaya kaishu. Hal ini kerana tulisan jenis ini memberi rasa hormat, gemas dan formal. Apabila semuanya telah disediakan, proses ukiran pun bermula. Tukang akan mengambil pisau ukir dan mula mengukir huruf demi huruf dengan penuh hati-hati. Setiap potongan ukiran perlu dilakukan dengan tepat dan terkawal. Kalau terlalu dalam akan merosakkan huruf. Terlalu cetek pula akan hilang ketegasannya. Di sinilah kemahiran dan pengalaman tukang benar-benar diuji. Buku yang sedang dipegang oleh tukang ukir itu ialah buku silsilah keluarga. Melalui buku ini kita dapat mencari nama tang mengikut nama keluarga masing-masing. Contohnya, saya berketurunan Fang Nama Tang saya ialah Cheng De Tang. Sekarang, tukang sedang mengukir papan kayu yang bertulis Huang Nei dan di bahagian atasnya terdapat perkataan Luo. Tulisan ini bukan sekadar hiasan biasa tetapi nama Tang keluarga Luo iaitu Huang Nei Tang. Dalam budaya tradisional China, nama Tang melambangkan asas usus dan semangat keluarga. Setiap keluarga mempunyai nama tang tersendiri untuk memperingati nenek moyang dan mengekalkan warisan mereka. Sebagai contoh, Luo Shi Huang Nei Tang menunjukkan bahawa papan tanda ini milik keluarga Luo dengan nama Tang Huang Nei. Nama Tang biasanya diukir pada rumah nenek moyang atau tokong keluarga sebagai tanda penghormatan kepada keleluhur dan kesinambungan warisan budaya. Setiap kali anak cucu memandang ke arah papan nama ini, tulisan emas itu seolah-olah berbisik. Kemana pun kamu pergi, jangan lupa asas usumu. Apabila semua tulisan siap diukir, papan akan kelihatan timbul dan penuh dengan bentuk yang indah Tukang kemudiannya akan meneruskan proses penggilapan menggunakan kertas pasir dari kasar hingga halus untuk menjadikan permukaan kayu licin dan rata. Proses ini juga memastikan cat yang disembur nanti akan melekat dengan baik pada permukaan. Setelah itu, lapisan asas atau cat dasar akan disembur pada papan kayu. Dalam kes ini, Tukang menggunakan reka bentuk dasar hitam dengan tulisan emas. Oleh itu, cat hitam disembur terlebih dahulu bagi menghasilkan warna latar yang berkat dan berkilat. Selepas cat kering sepenuhnya, tibalah saat yang paling menarik. Menampal daun emas pada bahagian tulisan. Tukang akan menyapu gam khas pada huruf yang telah diukir, kemudian menempau helayan emas nipis dengan lembut. Daun emas ini akan melekat dan menunjukkan huruf dengan kilauan mewah yang memancarkan keindahan tradisi. Kadangkala, -kadang, cat kuning digunakan sebagai alternatif untuk memberikan kesan yang hampir sama, terutamanya apabila ia perlu disiapkan dengan lebih cepat. Begitulah proses pembuatan sebuah papan ukir kayu tradisional. Dari sekeping papan kosong hingga menjadi hasil seni yang penuh makna, setiap langkah mencerminkan ketelitian, kesabaran dan semangat seorang tukang yang meninya. Namun, seni ukiran papan tanda kayu ini semakin kurang diminati oleh generasi muda. Ramai anak muda hari ini tidak lagi mahu belajar seni ukiran kayu kerana mereka menganggap kerja ini sukar, mengambil masa lama dan tidak menguntungkan. Seorang tukang ukir tua berkata dengan nada sayu, dulu lama yang mahu belajar, tapi sekarang hampir tiada. Seni ini sebenarnya bukan sekadar kerja tangan, tetapi warisan dan semangat nenek moyang kita. Jika tidak sesiapa yang sanggup meneruskannya," maka suatu hari nanti mungkin kita hanya dapat melihat papan tanda kayu ini di dalam museum, bukan lagi di hadapan kereta yang seperti dahulu.